Siasatan awal, kita suspek mangsa adalah sugar baby. Sebab dia tu bekas sugar baby I. Polis tengah siasat kes ni. Mangsa berkenalan dengan sugar daddy dia melalui satu WhatsApp. Saya kenal lagi tu, tuan. Rasanya Rita dah boleh masuk buat undercover untuk kes ni. Gerak Khas Undercover Musim 2 setiap Jumaat 10.30 malam hanya di TV3.